Kata Syekh Ibn Atta Sesiapa yang diberkatkan Diberi keberkatan dalam umur dia tu Umur dia tu Diberi berkat Maka kata Syekh Ibn Dia akan memperolehi Dalam tempoh masa yang singkat Dalam umur dia tu Dalam tempoh masa yang singkat Dia akan memperolehi Pemberian-pemberian Allah Yang tidak dapat dijelaskan Tentang tentang nilai dia Harga dia, kedalaman dia Keluasan dia, nilai dia Hampir-hampir tak dapat nak dijelaskan Tapi dia dapat benda tu Dalam satu tempoh yang singkat saja dalam hidup dia Tapi dia dapat berkat ha. Mungkin Sebahagian bersama dia tu tak gitu Tapi ujung-ujung dia dapat ha. Boleh jadi Dan ramai yang dapat macam tu sebahagian sejuzuk saja daripada kehidupan dia, dia dapat berkat dan ramai sekali tokoh-tokoh yang seperti itu antaranya Imam Ghazali sendiri Imam Ghazali bermula dalam keadaan menjadi alim ulama besar pakar debat menguasai ilmu yang pelbagai cabang tersohor menjadi tokoh besar pada zaman dia tokoh besar orang nak ukur ke lima Imam Razali ni orang hukum murid-murid dia ramai mana murid dia yang pakai serbang besar Zaman dulu orang ukur gitu hari ni dah dia ukur ha, oh, ramai murid ni dah dia pakai ha, oh, <laughs> banyak faktor lain ha, ramai Razali orang ukur berapa ramai murid-murid yang pakai serbang besar, besar dia sebab zaman tu tu kesarjanaan ni dia ada dia ada pakaian khas zaman tu orang barang-barang tak berani pakai macam kita lah orang habis Quran dia ada piah merah dia putih merah tu kalau dulu orang tak berani kalau dia tak habis Quran baca Quran kokak kokak kok, kok. pakai piah tu malu kau orang <laughs> malu kau orang <coughs> yang koleknya Hafiz yang pakai lelaki tak kira lah ni capur lah ke ha, lelaki capur gitu juga pakai yang serbang tertentu di zaman tu tu orang tak alim tak boleh pakai hanya alim ulama besar je berani bakar benda tu. Ha bila ni kau oh, dah tahu kali pun macam baku subang ada juga. <laughs> tak apalah, tak jadi masalah. Cuma nak kabur satu ketika dulu itu adalah pakaian kesarjanaan. Maka sebab itulah ulama-ulama mengukur kealiman Al-Ghazali berdasarkan ukuran tu. Ha, berdasarkan ukuran, ukuran apa? Ukur Majlis-majlis ilmu Ghazali Diadiri oleh ratusan orang Yang pakai serbang-serbang besar ni ha. Ada yang mengatakan Sampai lima ratus orang Yang jenis serbang-serbang besar ni Yang pada waktu itu orang tak berani pakai benda tu Kecuali seorang alim ulama Tapi mereka ni lah yang datang Menimba ilmu daripada Imam Ghazali Situ orang buat ukur orang Kealiman Imam Ghazali Sehingga orang panggil Hujatul Islam jarang-jarang sangat dia orang pergi gelarang ni, ni hujatul islam Syekhul islam ramai tapi hujatul islam dari segi hierarki keilmuan islam tu hak tu lebih lebih tinggi hujatul islam berbanding Syekhul islam <coughs> dari Ghazali dengan kemasyuran dia tu bila dia berubah kehidupan dia sekarang ujung-ujung Bukan baik awal, baik dia masih bangga dengan ilmu dia. Dia bangga dengan kealiman dia. Dia ni ada dua orang, adik-beradik. Dia adik ada -adik, adik seorang lagi nama Ahmad. Dia nama Muhammad. Dua-dua dapat gelaran Al-Ghazali. Tapi adik ini tak suhu mana. Tukang kasut je, ya? tukang kasut. Tapi alim dalam ilmu hakikat. Al-Ghazali ni alim dalam ilmu syariat, ilmu zahir. Macam mana Ghazali boleh berubah? Pada waktu dia berubah ni pada waktu dia berada pada kemuncak kalimah dia dah tu. Bukan pada waktu mula-mula gitu ni. Dia pada pada peringkat kemuncak kemasyhuran dia. Kalimah dia. Tapi masa tu dia tengah kata orang dia tengah mabuk lagi, tengah tengah duk mengejar macam-macam lah duk kejar kemasyhuran, duk kejar nama itu macam-macam pada waktu tu. <tuh> Punca dia Salah satu punca dia seperti yang disebut adalah kerana pada satu ketika dia semayang dengan adik dia. Dan dia mengimamkan semayang. Dia pakai, tak pakai kan? Ha? Imamlah mesti nak jadi imamlah. Tak kan boleh orang lain pula jadi imam. <tuh> dia mengimamkan semayang. Jadi tiba-tiba ketika solat tu adiknya mufarraq Mufarakah Maksudnya Memisahkan diri daripada Berimamkan Ghazali Kejut pelik Imam Ghazali tanya-tanya Dah sebab apa? Apa kurang pada aku? Saya adik aku di Mufarakah Kat mana kurang? Aku semayang cara salah Aku baca salah Tajwid salah Rokok salah Sujud salah Tak ada Ni Tok Momo besar ni Bahawa ni Dia ni Tok mau besar jadi kat mana cacat Sehingga dia aku mufarakah nah, Ke dia Maka dia siasat lah Maka tahulah Bila tanya adik dia Dia kata Macam mana aku nak semayang Nak berimamkan seseorang Yang tubuh dia darah penuh Penuh darah tubuh dia ni Aku nak mayang mana dia Kejut orang Azali dengar Aku nak semayang kau Orang yang baju, dia penuh dengan darah je jadi Ghazali dengar tu kejut. Tapi dia orang cerdik. Ha. Orang cerdik dan jujur. Ha. Dia orang alim ni kalau dia ada kecerdikan, ada kejujuran, dia akan jumpa. Pak payah ni orang jadi kerah pedas <laughs> kerah pedas memang payah. Macam <laughs> pun ngecat dodo separuh. Memang payah jumpa. Ini ha. dia ada kecerdikan, dia ada kejujuran. Jadi dia siasat tak guna. Adik dia kata aku nak sembahyang Nak pergi manggunah orang yang baju dia penuh darah. Dia pun berhasang. Ayah lah. takal. Betul dia tu. Itu adalah bahasa majas. Bahasa simbolik. Jadi betul memang sungguh. Pada waktu aku, pada waktu dia mengimamkan solat, fikiran dia pada waktu itu sedang memikirkan masalah-masalah berkaitan dengan darah perempuan hukum-hukum berkaitan dengan al-haid. Memang dia akui pada waktu tu otak aku ni tengah sibuk mikir benda-benda gitu. Hukum hakannya berkait masalah-masalah tu tu. Baru aku perasan. Masuk darah-darah tadi tu waktu. Oh ah tapi gerak dalam ni Allah Taala bukakan firasat ni kepada adik dia. Adik dia dapat baca benda ni, macam aku nak sembahyang kamu tu, baju mu penuh darah. Ah, itu bahasa isyarat dia. Baru dia sedar. Itulah bermula lelaki Islam bermula Imam Ghazali sedar dan mula selepas itulah dia mula mempelajari dan menyelami ilmu tasawuf dan belajar dengan guru, guru ada zaman dia dulu jangan kata Imam Ghazali belajar seorang tak ada guru jangan pakai ilmu tu tu tak betul Imam Ghazali ada guru dia antaranya Yusuf An-Nasaj antaranya Abu Ali Al-Farmadi dan ada lagi lah termasuklah guru di Imamul Haramain Imam Haramain ini guru Imam Imam Haramain ni orang panggil gelarang, gelarang dia Abdul Ma'ali Al-Juaini. Dia alim sehingga orang panggil gelarang imam kepada dua tanah haram. Apa gitu. Dia tak duduk situ. Tapi orang panggil kalimang dia tu seperti Imamul Haramain, imam kepada dua tanah haram. Kalimang dia. Di salah seorang guru Ghazali yang mengajar Ghazali. Jadi dia ambil ilmu Ghazali ni dia ambil ilmu Imam Ghazali dia ambil ilmu Ghazali belajar dengan dia dia bukan saja ambil ilmu zahir ilmu debat ilmu tentang usul ilmu fiqh ilmu akidah dan usul tapi dia juga ambil ilmu kerohanian dia ada ambil sanak dia tu sisilah ilmu amalan dia tu ada sampai kepada Abdul Ma'ali Al-Juwain ha. tu <tuh> <tuh> kita belak. ada orang-orang yang mengaji pasir tumbuh dia kata di situ tak ada amal-amalang dia ha. sama ada dia tak beramal apa dia tak tahu ada kita dengar orang ngaji baca tubuh dia tak ada ngaji-ngaji sini ngaji je tak ada amalang dia tak sedahu bahawa Tok Guru Haji Hashim dulu mengajarkan wirik yang diambil sisilahnya hanya saya pakai mawazali dia panggil zikil musalsal ha. tapi ada tutup pekoh ke ni dia ada tak ada situ tak ada beramal benda-benda ha. sama ada lebong ataupun dia tak tahu kalau orang ngaji tahu dengan guru Tuan Guru Haji kalau mengajar wasi tumbuh dulu dia ada mengajar widik tu panggil zikir musasal yang sanak dia tu sampai kepada al imam Al-Razali Rahmatullah al alaih bukan sahaja Imam razali lalu ku Al-Imam Juwaini Abul Ma'ali Al-Juwaini ha. <coughs> <coughs> Jadi nak kebun Imam Wazali, dia dapat sesuatu yang dikatakan tadi itu tak tempuh masa yang singkat dalam hidup dia daripada orang yang tidak tahu ilmu tu tiba-tiba disebabkan benda tu dia sedar dia belajar itu hujung-hujung umur dia tu bukan zaman awal dia zaman hujung-hujung tu tapi selepas tu dia jadi imam dalam tasawuf ni dia imam tapi dalam hujung Tempoh hujung-hujung dia je ha, tapi zaman-zaman akhir-akhir dia tu Masa tempoh yang singkat lah. Bukan dari zaman awal lagi. Ha, itulah Syah Bunda Sesiapa yang diberi berkat dalam hidup dia ni. Kadang-kadang dalam satu tempoh yang sikat dia. Dia mendapat suatu kurnia Allah Ta'ala. Yang nilai yang kurnianya itu tidak dapat dibayangkan. Tidak dapat dihitungkan. Contoh macam yang Mereka Zali lah. Lautan ilmu. Sekalipun dia alim dah sebelum tu, sebelum tu. Tapi alim dia tu alim pada ilmu Zohi saja. Dia tak banyak tahu tentang ilmu-ilmu apa uh, ni ilmu, kesufian ke kearifan ni tak tahu tak alim tak mendalami tapi dia dapat benda tu dan satu tempoh yang sikat di hujung umur dia